Hai, kembali kita dalam Dapur Aisyah. Hari ini akan nak share dengan korang cara-cara masak padi rengginas. Masakan ni kesukaan keluarga akak. Okey, mula-mula kita panaskan minyak dan kita masukkan sebiji bawang merah serta 5 ulas bawang putih. Jangan risau, bawang-bawang tu semua akak tak blenderkan. Dan kita masukkan rempah 4 sekawan ni. Kacau-kacau, bagi sebati dan elok. Dan kita masukkan daun kari. Kacau lagi sampai semua bahan ni naik wangi. Kemudian kita masukkan 3 sudu besar serbuk kari. Boleh pakai apa-apa serbuk kari kesukaan korang. Kari ikan, kari daging. Rumah akak memang pakai serbuk kari daging aja. Walaupun masak kari ikan, akak pakai je kari daging. Lepas tu kita masukkan sedikit air. 1 sudu garam, gula, serbuk perasa, kacau sebati sehingga semua bahan ni pecah minyak. Bila dah pecah minyak macam ni, boleh masukkan sekotak kecil santan. Kita tuang semua santan ni. Dan masukkan 1 kotak air dia. Dan nenas. Kacau sebati. Dan kita biarkan bahan-bahan ni semua merenis sehingga pekat. Jangan dilupakan asam keping ya teman-teman. Dia menggelegak aja, kita kena kacau supaya bahan-bahan tadi tak pecah minyak. Silap-silap. Bukan pecah minyak, supaya bahan-bahan tu tak berkepala. Biasanya mak akak cakap kalau masak santan ni dia mudah berkepala. Ha. Siap, hasil dia macam ni. Dia akan pekat macam ala-ala rendang. Dah boleh tutupkan api. Sedia dihidang. Kalau korang tak nampak konsep dia, akak zoom sekejap lagi. Ha, macam ni. Dia masih lagi spesies kari. Cuma dia spesies kari yang pekat. Ha, sedap makan dengan nasi panas-panas. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Bye korang.